Iqra bismi Setiap sesuatu pasti akan layu jika kita tidak pelihara dan bersama dengannya. Seperti contoh, bunga kalau tidak disiram pasti akan layu. Baju kita yang cantik ini kalau kita tak basuh, tak lipat elok-elok pasti akan lusuh. Begitu juga di rumah kita, kenderaan kita tetapi berbeza dengan Al-Quran. Jika kita tak pelihara Al-Quran, kita yang akan layu. Tetapi Al-Quran tidak akan pernah layu. Yakinlah, Al-Quran tidak akan pernah mengecewakan sesiapa selagi ia bersama dengan Al-Quran.

الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa salim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar tuan-tuan dan -tuan, puan-puan di KCTV dan begitu juga di studio kita pada hari ini. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Selamat datang kepada semua di studio kita dan juga selamat datang kepada penonton kita di KCTV walaupun tidak hadir secara, secara fizikal tetapi kami tahu hati tuan-tuan bersama dengan kami. Moga Allah SWT bukakan hati-hati kita semua untuk menerima apa sahaja panduan yang akan dibincangkan sebentar lagi di dalam halaman yang ke-200, ayat yang ke-84 sehingga ayat yang ke-86. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, yang -puan, rahmat Allah SWT, bolehlah kita buka mushaf daripada awal, iaitu halaman yang ke-200 ya di surah At-Tawbah, uh, ayat yang ke-84 sehinggalah, ayat yang ke-86. Dan Alhamdulillah pada hari ini saya masih lagi ditemani oleh Al-Fadil Ustaz Tirmizi. Assalamualaikum Ustaz. Apa khabar? Waalaikumsalam. Warahmatullahi wabarakatuh. Wa wa Sehat? Alhamdulillah. Rabbil Alamin. Sedap kata-kata Ustaz ni. Allah menceritakan Akbar. tentang apa Al-Quran Al dan bagaimana Allah. peri pentingnya Al-Quran itu dalam kehidupan kita ya Ustaz. Allah. Lagi ha? semakin jauh seseorang itu daripada Quran semakin jauh daripada ketenangan hidup sebenarnya. Betul. Sah. Ya Ustaz. Ustaz kalau kita lihat masya-Allah tabarakallah penonton kita ada warna-warni hari ni ya. Eh? Masya-Allah, alhamdulillah. Ada warna ungu, warna hijau. Ayah yang sebelah sini ni ah kita dah biasalah. <laughs> Okey, okay. silakan okay. Ustaz. Masih pada Dr. Ma'arif Musa. Uh, Masya-Allah, alhamdulillah uh, semalam rasanya baru bersama dengan orang Melaka. Kan? Hari ini bersama lagi masya-Allah. Maknanya tidur sinilah hari ini okay. ni. Uh, semalam. <laughs> Saya ucapkan selamat datang kepada uh, Hal Ehwal Wanita helwah Seri Taman Duyung, Melaka. Berkhabar orang Melaka sehat? Yeah. Oh, tu dia. Masya Allah. Mudah-mudahan untuk kali sesi yang kedua ni lebih bersemangat lah. Kan? Kerana selepas ni mungkin nak nak, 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 nak musafir balik pula kan? Ha, Biasanya lebih semangat insya Allah. Okay, yang uh, seterusnya uh, kita alu-alukan uh, daripada jauh ni. <coughs> daripada Uh, Syah Alam Masya Allah <laughs> Iaitu daripada Al-Kahfi Allahu Akbar Al-Kahfi Masjid Al-Ikhlas Seksyen 13 ya, Syah Alam Selangor Apa khabar Masya. orang Syah Alam? Masya Allah Ini Masjid Al-Ikhlas Seksyen 13 ni Masya Allah Muslimat-muslimat Yang kita kata Memeriahkan uh, Majlis ilmu Di masjid uh, Di mana saja uh, Penuh uh, Dengan uh, Kita kata apa um uh, menghiasi bumi dengan, dengan ilmu masya-Allah Masya tabarakallah dan tak lupa buat katanya, kata tetap di hati kita yeah. iaitu yeah. <laughs> guru istiqamah uh, yang sentiasa uh, senyum bersemangat ada hari penat pun datang dan tak lupa buat uh, juru bahasa isyarat kita puan Azlina yang terus bersemangat uh, memberikan uh, tunjuk ajar kepada kita semua walaupun Uh, kita juga uh, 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 Sempurna untuk uh, Pendengaran Tetapi itulah Satu ilmu pelajaran Kepada kita Kerana ya saya dengar Juga Puan Azlan Mengajar kepada Orang-orang uh, yang Kurang upaya ini Membaca Al-Quran ya. Sebenarnya Aa. Ustaz Kalau kita bincangkan Tentang perkara ini Kita nak kata Yalah Ustaz-ustaz uh, uh, kita lah hmm. Kan kadang kadang dulu ustaz-ustaz kita kurang cakna hmm. terhadap golongan kurang upaya hmm. ni yeah. kan tapi sekarang ada ada tak yeah, ya sekarang saya alhamdulillah ini, sebab eh uh, uh, pesyarah-pesyarah kami ada dalam barisan pesyarah-pesyarah kami yang menyedari perkara ini oh. uh, di mana selama ni uh, ilmu agama biasa kita akan dahulukan golongan-golongan yang celik dan golongan-golongan yang mendengar kan tetapi sejak akhir-akhir ni alhamdulillah Barulah timbul kesedaran di kalangan para asatizah kita Alhamdulillah. sendiri. Alhamdulillah. Yang mana uh, mereka mula menginklusifkan. Ah, ah, Jadi ilmu agama ni tak boleh eksklusif kepada golongan tertentu. Sebenarnya yeah. dia kena inklusif. Kita yeah. kena mengambil kira semua yang mampu untuk mendalami, untuk mempelajari ilmu agama mengikut dia punya upaya-keupayaan dia lah kan. Yeah. Jadi Alhamdulillah sekarang banyak kajian mula dibuat Alhamdulillah di uh, Universiti Sains Islam Malaysia untuk nak menginklusifkan golongan OKUNO agama mereka juga kalau kita ialah kita dapat merasai kehebatan al-Quran kita dapat merasai uh, apa hadis-hadis nabi sallallahu alaihi wasallam betapa kita kata kan kata apa sedap mendengar hadis-hadis nabi sallallahu alaihi wasallam tetapi golongan ini siapa nak jaga yeah. kita asyik kata golongan ini tak perlu mereka ni uh, tidak ke, tidak ditaklifkan ke apa sebenarnya salah sebenarnya kekurangan kekurangan pada kita sebenarnya kita kurang menyumbang sedekah sebenarnya tanggungjawab itu jatuh kepada kita yang celik ni tanggungjawab itu jatuh kepada kita yang boleh mendengar ni untuk membawa mereka bersama tarik tangan mereka bersama-sama ke jalan syurga oh, Allah Subhanahu Allah, Allah. Wa Taala. Jadi terima kasih banyak pada pada pembaca kita panggil pembaca bahasa isyarat eh ke penterjemah bahasa isyarat. Yang mana ah, satu? Yang itulah. Yes. Yang itulah. <laughs> Okey, tuan-tuan dan puan dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala, kita uh, lihat sinopsis untuk episod kita pada hari ini. Uh, iaitu kita pada uh, surah at-taubah ayat yang ke-84 ia adalah larangan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam daripada solat dan doa terhadap mayat munafik yang kedua surah at-taubah ayat yang ke-85 ia menceritakan tentang larangan berasa kagum terhadap kemewahan dunia golongan munafik dan ayat yang ke-86 pula menceritakan tentang sikap orang munafik yang degil dan suka mengelak daripada berjihad. Jadi kita mulakan sesi tadabbur kita dengan doa ringkas. Subhanak la ilma illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa ilma. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wa ilma. Alhamdulillah saya serahkan kepada al-fadil ustaz untuk membaca kamsat. Kita baca panjang sikitlah hari ni ya ustaz. Hmm. Boleh ya? Eh? Tadi saya nampak masya-Allah ustaz bawa ayat yang ke-84 tu sekali nafas. Dari oh. tadi dah risau sikit dah rasa Tapi alhamdulillah sampai es. juga di penghujungnya. Allahumma. Tapi ini uh, nak minta ustaz ayat yang ke-84 sekali lagi dan 85 serta 86. Silakan ustaz. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wala tusalli ala ahadi إنهم كفروا تزهق <applause> ان qalu wa qalu dan janganlah engkau Muhammad mendirikan solat untuk seseorang yang mati di antara mereka iaitu orang-orang munafik buat selama-lamanya dan janganlah engkau berdiri ataupun mendoakan di atas kuburnya sesungguhnya mereka ingkar kepada Allah dan rasulnya dan mereka mati dalam keadaan fasik dan nah, ketika engkau wahai Muhammad kagum terhadap harta dan anak-anak mereka sesungguhnya dengan itu Allah hendak menyiksa mereka di dunia dan agar nyawa mereka melayang sedangkan mereka berada dalam keadaan yang kafir apabila diturunkan suatu surah yang memerintahkan kepada orang-orang munafik agar mereka beriman kepada Allah dan berjihad bersama rasulnya nescaya orang-orang yang kaya dan berpengaruh di antara mereka meminta izin kepadamu untuk tidak berjihad dan mereka berkata biarkanlah kami berada bersama orang-orang yang duduk tinggal di rumah. Tuan-tuan dan puan-puan dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Ini juga salah satu siri pembongkaran ha, terhadap perilaku uh, golongan munafik Ha, pada zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam dan semestinya perilaku dan tindakan ini sebenarnya masih lagi berulang pada zaman kita pada hari ini. Jadi kita perlu mengambil pengajaran daripada apa yang berlaku di situ agar kita tidak tertipu dengan golongan, golongan munafik pada hari ini. Maka pada ayat yang ke-84 Allah Subhanahu wa taala menyebut wala tusalli ala ahadin minhum mata abada. Allah Subhanahu wa taala melarang Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk bersolat ha, ke atas mayat golongan gol, apa mayat orang munafik. Apakah yang berlaku pada ketika ini? Maksud saya, apakah yang berlaku sehingga turunnya ayat ini, tuan-tuan dan puan-puan, kita akan ceritakannya sebentar lagi. My Quran time, Quran solat dan infak. <tik> jari dan dalami kesempurnaan bacaan mengikut hukumnya fahami dan hayati maksudnya amalkan dan jadikannya sebagai panduan kehidupan bukan hanya kita belajar tadabbur bahkan kita akan belajar tajwid secara mendalam dan ada segmen hafazan saksikan episod baru My Quran Time 2.0 setiap hari 12:30 hari di TV9 juga di saluran Astro 149 Magayina, warusuko na tila وجعله لنا هجتين <سأحكي> يا رب العالمين. Well kembali kita dalam My Quran Time, Quran Salat dan Infak. Tuan-tuan dan puan-puan dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala, kita masih lagi berada pada halaman yang ke-200 menceritakan tentang ayat yang ke-84 sehinggalah ayat yang ke-86. Ta'ala. Tuan-tuan dan puan-puan, pada ayat yang ke-84 Allah Subhanahu Wa Ta'ala menyebut bahawa janganlah engkau wahai Muhammad mendirikan solat untuk seseorang yang mati di antara mereka iaitu siapa? Golongan munafik. Seperti, seperti, mana yang kita pernah sebutkan sebelum ini, surah ini banyak menceritakan tentang tentang golongan munafik ya, mem membongkarkan perilaku mereka, membongkarkan tipu daya mereka. Maka di sini Allah Subhanahu Wa Ta'ala memerintahkan kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam agar jangan solat ke atas mereka. Bermaksud jangan solat solat inilah solat jenazah, kan? Sebenarnya ada satu kisah di sebalik ayat ini yang disebutkan oleh uh, mufassirin apa para mufassirin ketika mana mereka mentafsirkan ayat ini. Kisah ini berlaku ketika mana Abdullah bin Ubay selaku Rasul Munafiqin, ketua golongan munafik pada zaman Nabi SAW ketika mana beliau mati, ketika mana beliau meninggal. Ketika beliau telah meninggal, anak kepada Abdullah bin Ubay, nama dia Abdullah juga, kan? Abdullah ni dia kata apa? Dia adalah seorang sahabi jalil. Ayah dia seorang munafik. Kan? Tetapi anaknya adalah seorang sahabi, kita kata sahabat yang agung. Kan? Ketika mana ayah dia meninggal, dia datang kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam dan meminta baju Nabi sallallahu alaihi wasallam ataupun baju Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk dikafankan ayah dia. Lalu Nabi sallallahu alaihi wasallam memberikan baju baginda Nabi, baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam memberikan baju dia kepada Abdullah ini untuk mengkafankan Abdullah bin Ubay. Okey. Kena ingat eh, ni Abdullah bin Ubay. Maksud dia Nabi sallallahu alaihi wasallam pun tahu ini adalah Rasul munafiqin, ketua orang munafik. Tetapi bagi dia tetap memberikan baju dia. Okay. Jadi bila mana telah diberikan baju, dikafankan apa semua, maka Nabi SAW pun bangkit untuk solat jenazah. Kan, ke atas uh, Abdullah bin Ubay. Ketika itu, Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhu cuba untuk melarang Nabi SAW. Dia pegang Nabi SAW, dia kata, A'ala adu willah. Uh, maksud dia, kamu nak solat ni ke atas musuh Allah ni? Dia ni musuh Allah. Kan? Lepas tu Umar bin Khattab pun cakap kepada mengingatkan Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Bukankah Allah telah melarang kamu daripada solat ke atas ke atas orang munafik?" Uh, Nabi sallallahu alaihi wasallam kata, "Aku ni diberi pilihan. Berdasarkan kepada ayat istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum in tastaghfir lahum." Aku diberi pilihan untuk istighfar ataupun tidak. Kan? Jadi Nabi sallallahu alaihi wasallam memilih untuk beristighfar, memilih untuk bersolat. Ha? sebab apa? Sebab kalau kita fikirkan Nabi SAW sebenarnya hendak menjaga perasaan sahabat Nabi itu. Anak dia. Sebab anak dia seorang sahabat yang agung. Jadi Nabi SAW nak jaga perasaan dia. Padahal Nabi SAW tahu siapa Abdullah bin Ubay. Yang lebih menarik, anak dia pun tahu siapa bapa dia. Anak dia pun tahu. kan? Sebab anak dia memang pernah menegur Abdullah bin Ubay atas kata-kata dia yang dirahkamkan di dalam Al-Quran. La yukhrijan al a'azzu min hal Satu kata-kata kufur sebenarnya. Menghina Nabi SAW. Anak dia pun tahu. Tetapi kerana kita kata syafaqah, kerana kasih sayang seorang anak kepada bapanya, dia masih lagi menaruh harapan. Kan? Agar bapa dia mungkin dapatlah keampunan daripada Allah Subhanahu SWT. Jadi, ketika mana Nabi SAW hendak hendak, hendak solat, Umar Ibn Khattab melarang. Kan? Dia bolehlah cerita, kau tak ingat ke apa yang Abdullah bin Ubay buat? Kalau dalam lafaz hadir dia kata yu'addidu ayyamah. Dia pun cerita Abdullah bin Ubay kata macam ni. Kata ke engkau macam ni. Abdullah bin Ubay tarik Uh, tentera daripada apa kita punya pasukan tentera Uhud tu Abdullah bin Ubay tarik sebahagian daripada tentera itu. Abdullah buat sekian-sekian sekian, sekian, sekian dia cakap lah macam-macam. Tetapi Nabi sallallahu alaihi wasallam tetap meneruskan solat jenazah ke atas ke atas Abdullah bin Ubay seterusnya sehinggalah ke, habis ditanam di apa semua. Nabi sallallahu alaihi wasallam buat seolah-olah Abdullah bin Ubay ni adalah seorang muslim. Sedangkan kita semua tahu, para sahabat tahu, anak dia sendiri tahu bahawa dia adalah daripada golongan munafik. Maka ketika itu turunnya ayat ini. Jadi ayat ini kita kata Al-Fasil. Maksud dia kalau sebelum ini kamu diberi pilihan sekarang habis. Tidak ada pilihan. Hanya ada satu pilihan sahaja. Iaitu apa? Wala tusalli ala ahadim minhum ma ta'abada. Okey. Yang terlepas tu dah lepas. Kamu solat ke atas Abdullah bin Ubay. Tetapi selepas ini janganlah kamu sesekali solat jenazah ke atas sesiapa daripada golongan munafik yang yang meninggal. Abadah, maksud dia selama-lamanya jangan buat. Kamu wahai Muhammad jangan buat. Maksud dia kalau kata selama-lamanya kita pun jangan solat ke atas jasad orang munafik kalau kita tahu dia adalah orang munafik. Wala taqum ala qabri. Janganlah kamu berdiri pula ikut dia pergi ke kubur dia dan mendoakan dia. Kan? Ha, seolah-olah dia adalah seorang muslim. Kerana apa? Innahum kafaru billahi wa rasulih. Sesungguhnya mereka itu telah kufur kepada Allah dan kufur kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wamatu wahum fasiqun dan mereka mati dalam keadaan mereka fasik. Jadi mereka ini sebenarnya adalah orang kafir. Jadi Allah Subhanahu wa taala kata jangan kamu solat ke atas mereka. Jangan sesekali kamu solat ke atas mereka. Selepas itu para-para sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam juga tidak solat ke atas mana-mana jenazah orang munafik. Kan? Tetapi kita akan terfikir... bukankah orang munafik ini hidup dalam tipu daya? Bukankah kita susah nak kenal siapa orang munafik ni? Maka dalam hal ini sebenarnya pentingnya Huzaifah ibn Al Yaman. Pentingnya Huzaifah ibn Al Yaman sebagai penjaga rahsia Nabi SAW. Nabi SAW selalu menceritakan kepada Huzaifah ni rahsia-rahsia dia. Antara rahsia adalah kita kata orang munafik. Nabi SAW sebut dia tu munafik, dia tu munafik. Huzaifah tahu siapa munafik dan siapa yang orang Islam yang betul-betul Islam. Jadi selepas Nabi SAW telah wafat, uh, para sahabat ni Kalau lah seseorang yang disyaki Dia adalah seorang munafik Mereka akan lihat Huzaifah dulu Huzaifah datang solat ke tidak? Kan? Kalau Huzaifah datang solat Kita akan solat bersama-sama Tapi kalau Huzaifah tak datang solat Maksud dia Orang tu adalah munafik Maka mereka semua tak nak solat Kan? Sebab berdasarkan kepada ayat Wala tusalli ala ahadim minhum ma ta'abada Janganlah kamu solat ke atas seseorang itu yang telah mati selama-lamanya dari kalangan orang munafik. Wala taqum ala qabri. Jangan kamu mendoakan mereka. Kerana itu begitu juga, sama juga dengan orang kafir sebenarnya. Kan kita tidak boleh solat jenazah ke atas orang kafir. Tak boleh solat jenazah. Kan? Ataupun kita nak mendoakan orang kafir yang telah meninggal. Kalau masih dia masih hidup, kita boleh doakan Uh, mereka supaya Allah berikan kepada mereka hidayah. Tetapi kalau mereka telah meninggal, kita dilarang sama sekali untuk memohon keampunan buat mereka. Sama juga kalau kita kata rest in peace ke lafaz-lafaz begini adalah sangat tidak sesuai sebenarnya. Jauh sekali kalau kita sebut, Moga Allah merahmati kamu. Moga Allah mengampunkan. Memang tak boleh. مَا كَانَ لِلنَّبِي وَالَّذِينَ آمَنُوا أَنْ يَسْتَغْفِرُوا لِلْمُشْرِكِينَ Orang Nabi SAW sendiri dilarang dan juga orang-orang beriman dilarang daripada memohon keampunan untuk orang-orang yang kafir yang telah mati. Walau kanu ulil qurba. Walaupun mereka itu dari kalangan ahli keluarga kamu. Jadi di sini kita lihat. Wama tu wahum fasiqun. Golongan munafik ini kufur kepada Allah dan mereka mati dalam keadaan orang yang fasik. Menarik kat sini. Kalau kita fikir. Kufur dan fasik ni Ustaz. Sebenarnya mana, mana yang lagi berat? Kufur lah kan. Biasanya fasik ni rendah sikit kufur ini lebih lebih tinggi. Tetapi mengapa di dalam ayat ini Allah SWT menggabungkan antara dua? Kufur dan fasik. Kerana kufur ni kita jelas, kita tahu menafikan apa kita kata mereka menafikan uh, akidah. Kufur ni kita kita faham. Fasik ni sebenarnya secara umum adalah kita kata al-khuruju 'anil ta'ah ataupun dikata menyalahi segala qaulin tayyib. Maksud dia orang fasik ni adalah orang yang berakhlak buruk. Orang yang berakhlak buruk. Okey. Macam orang munafik ni mereka menipu, menipu, Kemudian mereka, apa lagi, uh, mungkir janji. Uh, kemudian mereka, macam-macam uh, tipu daya yang mereka cuba buat. Bakhil dan sebagainya. Orang munafik ni, kenapa disifatkan mereka adalah fasik di dalam ayat ini? Kerana Allah nak membezakan mereka daripada orang kafir yang lain. Ada orang kafir yang sebenarnya baik. Orang kafir, kafir, tetapi ada mempunyai akhlak-akhlak yang baik. Ada. Tetapi orang munafik ni, memang dalam diri dia, memang akhlak dia memang buruk. Akhlak orang munafik kita tak boleh takkan jumpa orang munafik tapi akhlak baik. Itu susah. Dia tak boleh masuk dua tu. Orang munafik je mesti akhlak dia buruk. Sebab itu disebutkan dalam ayat ni kafaru billahi wa rasulihi wa matu wa hum fasiqun. Kita lihat terlebih dahulu perkataan pilihan kita untuk hari ini. Yang pertama sekali adalah zahaqa bermaksud melayang ataupun lenyap. Ia disebutkan di dalam Al-Quran sebanyak lima kali antara surah yang menyebut ayat ini adalah surah At-Tawbah surah al-Isra dan juga surah al-Anbiya ayat yang ke-18. Jadi tuan-tuan dan puan-puan dengan itu kita berehat sebentar jangan ke mana-mana kerana selepas ini ada sesi membaca My Quran Time, Quran Salat dan Infak. <tik> jaina warzuqna tilawatahu disebut oleh Imam An-Nawawi dalam kitab beliau Riyadhus Salihin dalam bab taubat taubat dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala ni ada tiga cara ha ni dosa kita dengan Allah lah iaitu apa yang pertama sekali adalah kita tinggalkan dosa yang kedua kita menyesal sungguh-sungguh takkan mengulangi dan yang keempat kita, eh, yang ketiga kita berazam betul-betul takkan uh, repeat ataupun mengulangi balik dosa tu so menyesal tinggal azam tapi kalau dosa itu melibatkan dengan manusia maka waktu tu kita kena kalau dia melibatkan harta yang dizalimi kita kena pulang balik contoh kalau kita pernah tipu orang dalam bab pelaburan tak ramai pun dalam 500 orang kena pergi cari balik orang tu minta maaf dengan dia pulangkan balik jangan kurang satu sen pun daripada harta yang kita pernah tipu dia ah ha, tu penting tu bukan bukan maksudnya bertaubat taubat ni tak apa yang tipu-tipu tak apa yang penting pergi masjid tarawih 23 rakaat ataupun doa pada Allah tahajud lekuk-lekuk lantai apa semua sebab apa punya banyak tahajud kan tak bermakna di sisi Allah kalau kita tak. مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل salli Muhammad wa ala ali Muhammad. Alhamdulillah kita bertemu my Quran time Quran salat dan infa. Alhamdulillah kita mendengar kupasan tadabbur daripada Al Fadil Ustaz Dr. Arif Musa berkaitan bagaimana itulah orang-orang munafik yang banyak sekali diceritakan daripada ayat Al-Quran sejak daripada awal surah Al-Baqarah lagi. Moga-moga kita berdoa sungguh-sungguh kita tidak ada Jangan kata munafik. Ciri-cirinya pun uh, mudah-mudahan tidak ada pada diri kita. Kalau ada, kita sama-sama rawat dan tak lain tak bukan rawatan yang paling mujarab ialah dengan Al-Quran yang kita tadabur uh, pada setiap hari. Itulah uh, orang munafik yang lain di mulut, lainnya di hati. Kan? Uh, bersandiwara, orang kata apa, bermain kata, ha, uh, bermain kata-kata, ha, -kata. uh, lebih kurang macam itulah, kan, ha, uh, lain di mulut, lainnya di hati, macam-macam ha, ada ada dua watak ataupun uh, lakonan tu bijak. Kan? Ha, tetapi itulah uh, di sisi Allah Subhanahu Wa Taala sebenarnya mereka ingat mereka nak mempermainkan orang beriman, mempermainkan Allah. Sebenarnya dia, mereka lah sedang dipermainkan. Mudah-mudahan kita uh, selamat insya Allah. Baik, alhamdulillah kita bagi Ustaz Dr. Rehat sekejap seperti biasa untuk ayat yang ke 86 jauh lagi lah untuk tadabbur ni. Kan ayat ayat terakhir. Tapi kita bela kita belajar dulu baca ulang-ulang bila ulang dah kuat dah hafal bila terabur zap ha, masuk terus ke hati insya-Allah. Okey. <coughs> Batuk sikit ya. Okey, ayat berapa bermula ni? Saya minta izin berdiri. Wa idza <toh> unzilat suratun an aminu billah. Ah, ha, ayat ni. وَإِذَا unzilat surat an آمِنُوا بِاللَّهِ satu dua mula. Wajda unzilat surat an aminu bila. Ha, tempat paling susah sekali dan ayat ni ha, mula mula tadi lah. Ha, Wajda unzilat. Huruf ta mati. Ta huruf yang hamas. Ha, huruf hamas ada berapa? Huruf hamas ada berapa? Hamas lawannya? Oh. Ha? ha buka, uh, uh, hamas bukan hamas yang kat Palestin tu. <laughs> <laughs> Alhamdulillah sifat alhams. Ha, uh, huruf mahmusa. Ada berapa? Uh, lawan dia? Ya, Jahra. Masya Allah. Nasib baik ada kot dua tiga orang. Kalau oh, tidak. Okey. <laughs> Okey. <coughs> Hamas masuk ni berkaitan dengan udara, nafas. Lepaskan. Okey. Ada sepuluh kan? Ha? Fahathahu syakhsun sakat. Ibu sebut. Fahathahu syakhsun sakat. Sepuluh-sepuluh ha, huruf ni ada ha, bagi jawapan kan Sepuluh-sepuluh huruf ni Bila sebut Nafas kita keluar Ah, ha, Kalau tak keluar nafas tu Itu ha, problem lah Salahlah, salah lah. Tak, tepatlah. tepat lah. Okay. Ha, baki daripada 10, 19 tadi adalah huruf jahar. Uh, ha, maknanya jahar, lawan dia, nafas tertahan lah. Ha, okay. Dekat sini, imam kita, imam uh, riwayat Hafsa'an Asim, membacanya secara izhar. Ta tu dibaca dengan diizharkan matinya. Maka kita kena baca wa idza unzilat surah payah sikit sebab lepas ta yang ada hamas tu ada huruf yang sama sifat dengan dia ha iaitu huruf sin yang bukan sekadar hamas ada safirnya kan rakhawahnya maka supaya ta tu tak ditenggelamkan dalam sin ha tak ada kan sini tidak boleh baca idrom. imam kita baca secara izhar maksudnya ta kena jelas bunyi matinya unzilat surah sebut Sekali lagi. Um, surah. Ha, dan ta ni hamas dia tak sebanyak macam sin. Kalau unzilat. Ha, pernah anak sebut sin. Kita ambil sin dah awal-awal. Unzilat. Itu sin. Unzilat. Um, sikit. Eh? Sebab ta ni dia hamas saja. Suara je. Nafas je lepas. Suara tak. Macam sin. Suara dan nafas sekali. as suara dan nafas lepas sekali. Ta, ta. Ta, at. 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 Unzilat surah. Unzilat surah. Ha, ada saya dengar baru-baru ni juga. Ha, mereka kata, oleh kerana sifat ni sama, maka boleh sekalikan satu nafas je. Unzilat surah. Dia ambil contoh lagi lagi tempat yang tak pernah pernah orang baca macam tu lah taksibun okey oleh kerana tak ta kaf sin tu hamas belaka jadi sekali kan dia taksibun oh macam tu tak bunyi tak kita baca tak sibun tak sibun dia kata taksi masukkan terus sekali borong ah ha, tak boleh Wa idza unzilat surat an aminu <San> billah Wa idza surat an aminu billah sekali aja, je ha, itulah kelebihan eh ha, orang kita ya, <San> sekali je boleh terus oleh kerana boleh terus sekali lagi. Satu, dua, mula. Ha, ada yang dah okey dah. Tiba-tiba masuk TV pula. Allah tak tahu nak sebut apa. Kan? Ha. Maknanya dia tak boleh laju lah. Kat sini tak, tak boleh sebut dengan, dengan macam tu je lah. Ha? Sebut sambil laju memang tak jumpa lah. Tahat tu tenggelam unzilat su ah bunyi satu kalau kita baca unzilat um, su hukumnya idgham di sini hukumnya izhar izhar apa zahirkan izharkan jelaskan ta mati wa idza unzilat surah hmm. Wa idza unzilat surat an aminu billah Wa unzilat surah an aminu billah. Ah begitu. Okey, tempat tu agak sukar sedikit eh. Kemudian kita ambil eh uh, yang okey. وقالوا ذرنا نكن مع القاعدين وقالوا ذرنا نكن مع القاعدين وقالوا وقالو ذرنا ذر در... قالوا ذرنا رسالة قالوا ذرنا ذا بلا سالة ذا نبيس راتبة وقالوا ذرنا وقالوا ذرنا وقالوا ذرنا ذرنا وقالو ذرنا ذرنا وقالوا ذرنا نكم مع, مع القاعدين Masya Allah, Tabarak Allah. Ha, itulah Al-Quran bila dibaca dengan huruf-hurufnya, <coughs> lafaz-lafaznya menjadi, disebut apa? Lafaz itu adalah acuan kepada makna kan? Ha, kalau lafaz salah Makna pun salah lah Macam apa nama ni Air yang kita letak dalam gelas ni kan Kan? Ha, air diikut je gelas ni Kalau gelas ni panjang bujur Maka air akan jadi panjang Jadi bujur lah Kan ha, Maknanya, Gelas ni dibarakkan kepada lafaz dia ha, Air ni adalah mak Maknanya Maka biar lafaz sebutan ha, Maka makna difahami Itulah uh, kita kata apa? Tangga-tangga tadabbur Al-Quran mudah-mudahan. Baik, kita berehat seketika. Jangan berlari ke mana-mana. <tip> Stay. <tip> My Quran time. Quran Salat Infaq. وَجَعَلْهُ <tip> لَنَا Kalau yang menceritakan tentang mimpi itu adalah orang-orang yang mungkin tidak dilihat sebagai pembawa mesej agama, hmm. mungkin tidak menjadi isu tetapi bagi orang-orang yang orang kata apa uh, nampak kredibiliti sebagai seorang penyampai ilmu agama yang di, yang mempunyai followers atau pengikut hmm. yang banyak, kalau uh, isi kandungan penyampaian itu banyak tergantung kepada mimpi dan sebagainya maka saya rasa itu kurang wajar. Betul. Uh, sebab mimpi bukan satu sumber syarak. Yeah. Kalaulah mimpi itu datang dengan konten ataupun isi yang mana ia bersesuaian dengan syarak, yeah. maka seseorang itu haruslah melakukan satu, -satu tindakan berdasarkan arahan syarak, yeah. bukan yeah. berdasarkan arahan yeah. mimpi. Betul. Itu sebab mimpi semua orang boleh claim. Betul. Kalau kalau semua kalau orang claim kata aku mimpi, saya mimpi ini, Nabi pesan ini dan sebagainya. Jadi susah. Agama. wuju al hulalah Alhamdulillah kembali kita dalam My Quran Time, Quran, Salat dan Infaq. Tuan-tuan dan -tuan, puan-puan dirahmati Allah Subhanahu Kita bersyukur kenapa tuan-tuan tidak melarikan diri lagi ya. Eh? kerana tadi Al-Fatih Ustaz Termizi dah bagi pesanan Jangan berlari So tuan-tuan Tuan-tuan tidak melarikan diri Alhamdulillah Jadi kita masih lagi ada dalam My Quran Time Jadi insyaAllah ni segmen yang terakhir Bersabarlah Sehingga ke akhir Moga apa yang menanti insyaAllah di hari akhirat adalah manis InsyaAllah Tuan-tuan dan puan-puan sekarang kita nak fokus memberi fokus kita kepada ayat yang ke-85 ha? kerana kita berbaki lagi dua ayat. So harap-harapnya insya-Allah kita dapat menghabiskan kedua ayat ini pada hari ini. Kalau tak kena bawa ke depanlah. Ya <coughs> azat. Allah Subhanahu Wa ta Ta'ala berfirman wala tu'jibka amwaluhum wa auladuhum. Ya dan janganlah engkau wahai Muhammad kagum terhadap harta dan juga anak-anak mereka. Merujuk kepada siapa tuan-tuan? Merujuk kepada orang-orang munafik. Sesungguhnya dengan itu innaman yuridullahu an yu'adzibahum biha fid dunya sesungguhnya Allah ingin untuk mengazab mereka dengan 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 nikmat itu di atas dunia. Watazhaqa anfusuhum wa hum kafirun. Dan Allah Subhanahu wa taala nak menarik nyawa mereka sedangkan mereka berada dalam keadaan kafir. Jadi di sini tuan-tuan Allah Subhanahu wa taala memerintahkan kepada Nabi sallallahu ha? alaihi wasallam agar janganlah nabi merasa kagum dengan nikmat-nikmat nikmat-nikmat yang Allah berikan kepada golongan munafik ini. Dan sememangnya tuan-tuan, golongan munafik ini ramai juga dari kalangan mereka adalah dari kalangan orang-orang yang kaya, orang-orang yang berkuasa. Kan? Mereka ini kenapa mereka menjadi munafik pada asalnya? Kerana mereka tidak ingin untuk melepaskan kekuasaan mereka. Mereka tidak ingin untuk melepaskan kekayaan mereka. Tetapi kerana desakan politik, maka mereka terpaksa berpura-pura menjadi Islam agar mereka tidak hilang kita kata sokongan kan untuk masih lagi ingin bersama seolah-olah untuk meraih sokongan mereka menjadi orang Islam tetapi sebenarnya mereka bukanlah orang Islam jadi ramai dari kalangan mereka tuan-tuan sebenarnya berada dalam kalangan yang berada kan jadi Nabi SAW diperintahkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala jangan berasa kagum dengan harta dan anak-anak orang-orang munafik ini kan sebab apa? Walaupun perintah ini datang kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam semestinya ia juga merangkumi semua yang mendengar termasuk para-para sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kan? Jangan kita juga berasa kagum dengan golongan munafik. Setengah daripada orang mereka ini bila mendengar kata-kata orang yang berkuasa, dia cepat ikut. Dia cepat terpedaya. Ha, sebagai contoh influencer-influencer yang mungkin ada harta dan juga adalah nikmat Allah SWT. Bila dia berkata-kata mereka ini lebih mudah mendapat penerimaan. Sebab tu influencer ni mudah dapat followers. Kan? Lebih-lebih lagi yang kaya raya lagi mudah untuk mendapat followers. Sebab sebahagian orang kriteria penilaian mereka terletak kepada berapa banyak harta yang dia ada, berapa banyak pengikut yang dia ada. Kan? Lagi banyak harta, lagi banyak pengikut, maka semestinya dia mesti bercakap benda yang Betul. Sedangkan kriteria penilaian kita sebagai seorang Muslim adalah apa yang mawa fakah kita bila wasunah rasulih maka itulah yang benar. Apa yang tidak menyalahi, apa yang selari dengan Al Quran dan Sunnah maka itulah yang benar. Tetapi untuk sebahagian manusia dia tengok pada benda yang material. Tengok, ish kalau dia ni kata tengok dia ni dah mencapai kejayaan atas dunia. Maksud dia harta dia banyak, maksud dia mesti nasihat-nasihat dia semua adalah nasihat yang bermakna. Dia sebenarnya bukan macam tu. Kita kena letak apa sahaja nasihat, apa sahaja kita kata panduan yang datang daripada mereka perlu dibandingkan dengan apa yang datang daripada Allah dan Rasulnya. Wala tu'jibka amwaluhum wa auladuhum. Jangan kamu berasa kagum dengan harta dan juga anak-anak mereka. Jadi ini adalah satu panduan yang sangat penting kepada kita tuan-tuan dan puan-puan dirahmati Allah agar kita tidak tertipu dengan dengan kata-kata golongan munafik. Sebab saya pernah sebutkan dulu dalam episod-episod yang lepas juga bagaimana kalau ada satu-satu ideologi datang daripada barat, maka orang Islam dengan mudah menerima ideologi tersebut. Sebab apa? Sebab dia datang daripada negara yang maju. Kan? Kita bukan macam tu tuan-tuan. Hari ini dia maju, esok dia belum tentu maju. Tamadun ni adalah milik Allah SWT. Kekuasaan tamadun ni milik Allah. Ada hari dia bagi pada umat Islam. Sebab itu dulu kita ada khilafah Turki Usmaniyah punya bertahan begitu lama. Kemudian Allah tarik kekuasaan tersebut kini Allah berikan kepada golongan kafir. Itu bukan bermaksud Allah meridai mereka jauh sekali. Kan? Bila tengok oh kekuasaan kemajuan ada pada orang kafir bermaksud apa yang mereka buat itu adalah betul. Tidak. Itu bukan kriteria penilaian kita. Tuan-tuan dan puan-puan dirahmati Allah. Kita berpegang dengan apa yang selari dengan kitab Allah wa sunnati rasulihi sallallahu alaihi wasallam dengan sunnah rasul baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam innamayuridullah Sesungguhnya Allah ingin mengazab mereka di atas dunia dengan nikmat-nikmat yang diberikan kerana bila mana orang munafik ini mempunyai harta dan anak kadang-kadang ham muhum apa uh, segala apa yang mereka fikirkan adalah berkait dengan harta dan anak-anak mereka macam mana nak jaga harta mereka supaya tidak terlepas maksudnya malam tidur fikir harta bangun esok pagi fikir harta semua benda pasal harta lagi-lagi mereka ini hidup dalam tipu daya tau mereka ini hidup hidup dalam tipu daya jadi sentiasa dalam keadaan takut Ha, macam mana aku nak jaga harta aku? Macam mana aku nak jaga anak-anak aku bagi diorang pun boleh hidup ha, sekaya macam aku. Kan? Jadi mereka sentiasa berada dalam keadaan bimbang, mereka sentiasa berasa, berada dalam keadaan takut. Wa tazhaqa'un fusuhum wa kafirun. Dan Allah ingin mereka ini nyawa mereka melayan dalam keadaan mereka kafir. Jadi bilamana mereka tenggelam dalam nikmat yang Allah Subhanahu Wa Taala kurniakan kepada mereka, untuk mereka keluar daripada perangkap tersebut adalah sangat-sangat sukar. Sebab mereka memang hidup dalam keadaan yang senang lenang. Jadi mereka rasa seolah-olah kalau aku buat apa-apa perubahan, nanti aku dah tak boleh hidup dalam keadaan macam ni. Sedangkan perubahan itu adalah benda yang wajib dilakukan. Mereka tak nak buat. Mereka nak terus hidup dalam macam tu. Kalau minum arak, dia kata aku tak nak sesekali tidak akan mengorbankan arak aku. Aku nak terus minum. Jadi dihidup dalam senang lenang Allah SWT memang dengan sengaja membiarkan mereka tenggelam agar bila nyawa mereka ditarik, mereka ditarik dalam keadaan yang sebegitu rupa. Na'udzubillah min zalik. Kemudian Allah Subhanahu Wa Ta'ala menyebut satu lagi sifat. Wa idha unzila suratun an aminu billah. Apabila diturunkan suatu surah yang memerintahkan kepada orang-orang munafik agar mereka beriman kepada Allah, wajahidu ma'a rasulihista'zanaka ulul taul minhum, dan berjihadlah bersama rasulnya. Wa qalu ulul taul minhum, maka ketika itu orang-orang yang kaya dan berpengaruh di antara golongan munafik itu, apa yang akan mereka katakan? Dharna nakum ma'al qa'idin. Ha, mereka akan kata biarkanlah kami berada bersama orang-orang yang yang duduk iaitu orang-orang yang tinggal. Jadi golongan ini setiap kali datangnya ayat suatu satu surah ataupun sebahagian daripada surah yang memerintahkan kepada mereka agar beriman benar-benar beriman kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, benar-benar beriman kepada Allah, benar-benar beriman kepada Nabi sallallahu ha? alaihi wasallam. dan keluarlah jihad bersama dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apa yang akan mereka buat? Mereka dengan cepat akan minta izin untuk tidak mengikuti. Dan itu bukanlah benda yang pelik. Sebab Islam mereka itu adalah Islam yang palsu. Kan? Buat apa mereka nak berkorban untuk sesuatu sesuatu akidah yang mereka sendiri tidak berpegang kepadanya. Sebab itu Allah Subhanahu Wa Taala tegur di dalam ayat ini. Ayat ini walaupun menceritakan tentang golongan munafik tuan-tuan. Tapi kena berjaga-jaga. Ha, kerana kita pun apa yang membuatkan kita rasa terjamin daripada dibakulkan sekali dengan orang munafik. Apa yang merasa, ah ini cerita pasal munafik, aku tak terlibat pun. Apa macam mana kita boleh rasa perasaan macam tu? Kan. Walaupun kedua ayat ini menceritakan tentang orang munafik, tetapi kita kena berjaga-jaga. Yang pertama sekali, kita kena pastikan uh, bahawa uh, apa yang menjadi prioriti kita adalah keredhaan Allah dan Rasulnya. Janganlah dengan mudah kita mengorbankan keredaan Allah dan Rasulnya demi untuk mencapai habuan dunia. Hanya kerana orang lain buat, dia kaya cepat, walaupun benda tu salah, kita pun cepat-cepat nak buat. Kan? Janganlah dengan mudah kita kagum dengan harta orang dan, dan kekayaan dia semua dan kita sanggup mengorbankan keredaan Allah dan Rasul Janganlah pula kita demi untuk mendapatkan nikmat dunia juga, setiap kali perintah Allah datang, kita cepat-cepat elak, tak nak buat. Kan? Kan? Ha, seperti mana yang, di, yang yang berlaku uh, pada apa nama ni uh, orang orang munafik ini memberikan alasan demi alasan demi alasan untuk tidak menunaikan perintah Allah Subhanahu Wa Taala. Kita pun jangan berada dalam golongan itu. Bila mana datangnya jelasnya kepada kita perintah Allah dan perintah Rasul kita kena bangun bangkit buat dengan cepat. Jangan tapi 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 kita tak boleh buat macam ni, tapi kita tak boleh buat macam ni. Kita kan ada macam ni. Banyak je alasan kita buat. Yang bagi alasan ni sebenarnya adalah sifat orang sifat orang munafik kita jangan pergi ke situ Tuan-tuan dan puan-puan dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala kita lihat resolusi kita untuk perbincangan pada hari ini pertama sekali adalah kita menjauhkan diri daripada menjadi golongan yang dihalang mendapat rahmat Allah yang kedua adalah tidak mengagumi kekayaan dan keturunan orang yang mengingkari Allah Subhanahu Wa Taala dan yang ketiga pula adalah kita sentiasa patuh taat perintah Allah dan elakkan sikap memberi alasan palsu. Alhamdulillah, moga Allah Subhanahu Wa Taala jadikan kita dari kalangan ahli Al-Quran yang yastami'una al qaula fa ahsana yang mendengar Al-Quran ini dan mengikut mengamalkan apa yang baik daripadanya. Jadi saya serahkan kembali kepada Al-Fadhil Ustaz Tirmizi untuk bacaan doa. Silakan Ustaz. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Ya Allah ya Tuhan kami, ampunilah dosa kami ya Allah. Kedua ibu bapa kami ya Allah, anak-anak zuriat keturunan kami ya Allah dan seluruh sahabat-sahabat kami ya Allah. Berikanlah kepada kami kebaikan dunia akhirat ya Allah. Jadikanlah hati kami hati-hati yang sentiasa tersentuh dengan ayat-ayat Al-Quran ya Allah. Dan ayat Al-Quran kami baca ya Allah sentiasa menyedarkan kami ya Allah. Janganlah kau jadi kami hanya membaca ya Allah. Tapi melawan perintah-Mu, Ya Allah, sebaliknya jadikanlah kami ya orang yang sentiasa melakukan kebaikan amal-amal salih. Cintakan kepada fakir miskin dan sentiasa melakukan kebaikan memiliki manfaat kepada manusia, Ya Allah. Dan berikan kepada kami kebaikan dunia akhirat. Permudahkanlah urusan kami semua, Ya Allah. Amin, Ya Rabbil Alamin. Alhamdulillah, Rabbil Alamin. Alhamdulillah, begitulah kita dapat sama-sama belajar pada hari ini. Uh, tadabur, uh, tiga ayat dan juga berserta dengan tajwid dan hafazannya. Moga-moga uh, dapat sama-sama kita uh, bawa balik bekalan ini Mudah-mudahan terus uh, kita bersemangat Dan kita mengajak semua dalam tabung gerakan Al-Quran uh, Mudah-mudahan kita dapat mengkurankan masyarakat kita semua Sehingga tidak ada yang buta Al-Quran Sentiasa celik kepada Al-Quran Dan Al-Quran sentiasa dekat dengan hati-hati kita semua Inilah salah satu kitab yang menyelamatkan kita yang tidak akan mengecewakan kita. Insya-Allah terima kasih lagi kepada orang Melaka daripada surau Taman Seri Duyong Melaka. Surau Taman Seri Duyong. Ha, ah, jauh lagilah daripada bab tu. Ha ah, kan. Ah, mudah Lain maksud dia tu Ustaz. Lain. <laughs> Mudah-mudahan ini bukan pertemuan yang terakhir. Ya? Okey. Surau Taman Seri Duyo dan tak jumpa buat masjid al al ikhlas uh, Seksyen section 13 Shah uh, Syah Alam yang terus menyemarakkan uh, majlis ilmu kita dan grup istiqamah. Terima kasih semua di atas perhatian. Siang kita sentiasa bertemu lagi insya-Allah pada episod yang akan datang My Quran Time Quran Solat Infa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allah